우리 애들끼리 여기 울렁기가 빠이 여기 알아 Ven aquí la van, que llevo uno. Oh. Que van lindas las de la YouTube, no pegar pa' nada, oh. Allez, c'est une lait. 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 C'est Bonito, bonito. Uso. Mi, ya.
Tak. Ngambil itu. Pegang tuh. Ini baling jauh-jauh. Ada kuning jauh-jauh. Oh. Boleh. Ikan ada. Hah? Ikan ada tu. Berarti dia lupa ni. Dia keluar. Macam ni. Ini dia lupa pisang. Semalam kami suruh ke abang tu kan, ada pasang kan. Dia masuk dekat sini kan. Lepas tu bila kan ada di sini tu. Ya. Dulu. Laju sikit, jangan slow sangat. Balik je jauh-jauh. Biar dia jatuh. Mana yang dah sana lah bang? Bagi pendek lagi.